Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua murid yang mengikuti siaran TV pendidikan pada hari ini. Hari ini saya, Ahmad Aisar, akan mengajar topik ekonomi tingkatan 5. Sebelum kita mula, saya mohon semua yang mengikuti siaran pada hari ini dapat mengimbas kod QR pada paparan untuk mendaftar kehadiran. Sila isikan dan lengkapkan borang pendaftaran tersebut. Ibu bapa dan penonton lain juga digalakkan mendaftar kehadiran anda. Terima kasih atas kerjasama anda semua. Gambar pertama menunjukkan gambar klinik Satu Malaysia. Siapa di antara kita yang pernah menggunakan perkhidmatan klinik Satu Malaysia? Mesti ramai yang pernah menggunakan perkhidmatan ini, kan? Siapakah yang menawarkan perkhidmatan ini? Ya, kerajaan yang menawarkan perkhidmatan ini. Kita lihat gambar kedua pula. Gambar kedua pula ialah pusat internet Satu Malaysia. Siapa tahu bilakah pusat internet Satu Malaysia diwujudkan? Jawapannya ialah tahun 2013. Apakah objektif kemudahan ini disediakan? Salah satu objektifnya ialah untuk meningkatkan taraf sosioekonomi dan modal insan luar bandar. Siapakah yang menyediakan kemudahan ini? Sudah pastinya kerajaan. Cuba lihat gambar seterusnya. Ini adalah mercu tanda dan ikon Kuala Lumpur. Menara ini juga menjadi simbol kemajuan dan pencapaian ekonomi Malaysia. Sudah pasti pembinaan ini melibatkan kos yang banyak. Pihak manakah yang bertanggungjawab menyediakan kemudahan ini? Jawapannya sama seperti gambar sebelum ini. Ya, kerajaan. Cuba lihat gambar-gambar seterusnya. Bantuan sara hidup rakyat, bantuan pelajar pendidikan tinggi, bantuan prihatin nasional kepada golongan-golongan tertentu. Dari pihak manakah semua golongan ini mendapat bantuan? Apakah tujuannya? Gambar seterusnya berkaitan dengan hutang, bayaran gaji kakitangan awam dan bayaran pencen. Pihak manakah yang bertanggungjawab menguruskan perkara-perkara tersebut? Ya, sudah tentu pihak kerajaan. Kerajaan sudah pasti mengeluarkan perbelanjaan yang besar bagi menyediakan semua yang telah dipaparkan tadi. Jika diteliti dari awal perbincangan tadi, adakah murid-murid dapat meneka apakah tajuk yang kita akan bincang secara terperinci pada hari ini? Ya, perbelanjaan kerajaan. Dengan sumber hasil cukai dan hasil bukan cukai, kerajaan akan membuat perancangan yang rapi bagi memperuntukkan hasil tersebut dalam perbelanjaan kerajaan. Di akhir pembelajaran, murid-murid perlu menjawab soalan kuis yang telah disediakan. Murid-murid yang mendapat skor 80% akan diberi sijil pencapaian melalui email masing-masing. Sila cetak dan serah pada guru mata pelajaran sebagai tugasan tambahan. Sebelum kita pergi lebih lanjut berkaitan topik ini, mari kita lihat objektif pembelajaran kita pada hari ini. Yang pertama, menyatakan maksud perbelanjaan mengurus. Kedua,
menyatakan maksud perbelanjaan pembangunan. Ketiga, menjelaskan tiga komponen perbelanjaan mengurus. Keempat, menjelaskan tiga komponen perbelanjaan pembangunan. Kelima, membezakan perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Perbelanjaan kerajaan boleh dibahagikan kepada dua jenis utama, iaitu perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Perbelanjaan mengurus merupakan perbelanjaan semasa kerajaan yang berulang pada setiap tahun. Perbelanjaan mengurus juga membolehkan pengurusan dan pentadbiran harian kerajaan beroperasi dengan lancar. Contoh perbelanjaan mengurus termasuklah bayaran emolumen, bayaran khidmat hutang, pencen dan ganjaran serta bekalan dan perkhidmatan. Jenis perbelanjaan yang kedua ialah perbelanjaan pembangunan. Perbelanjaan pembangunan pula merupakan perbelanjaan pelaburan kerajaan atas projek pembangunan sosial ekonomi negara. Perbelanjaan ini akan meningkatkan modal negara. Contoh-contoh perbelanjaan pembangunan ialah perbelanjaan sektor, perkhidmatan ekonomi, perkhidmatan sosial, perkhidmatan keselamatan dan pentadbiran am. Kita akan meneliti satu persatu komponen perbelanjaan mengurus. Yang pertama ialah emolumen. Emolumen merupakan bayaran gaji dan upah kepada kakitangan awam. Setiap bulan kakitangan awam menerima gaji pada tarikh-tarikh yang telah ditetapkan. Biasanya pada 25 hari bulan setiap bulan. Emolumen merupakan perbelanjaan mengurus kerajaan yang terbesar. Perbelanjaan mengurus yang kedua ialah bayaran khidmat hutang. Apakah yang dimaksudkan dengan bayaran khidmat hutang? Bayaran khidmat hutang merupakan bayaran balik pokok dan faedah secara ansuran bagi menjelaskan hutang dalam atau luar negara. Komponen perbelanjaan mengurus seterusnya ialah bekalan dan perkhidmatan. Perbelanjaan ini merupakan perbelanjaan atas penyelenggaraan dan pembaikan harta, pembelian bekalan dan bahan untuk kegunaan jabatan kerajaan serta perbelanjaan keraian pegawai kerajaan. Perbelanjaan ini juga bertujuan untuk mengekalkan mutu perkhidmatan dan kemudahan awam yang disediakan oleh kerajaan. Pencen dan ganjaran mesti ada di kalangan ibu atau bapa murid-murid yang sudah pencen atau bersara dari perkhidmatan awam. Berapakah umur bersara wajib bagi kakitangan awam? Ya, betul, 60 tahun. Sekiranya seseorang kakitangan awam memilih skim pencen, maka selepas bersara mereka akan menikmati bayaran pencen setiap bulan. Sementara itu, kakitangan yang bersara juga akan menikmati bayaran ganjaran yang merupakan bayaran sekali sahaja kepada kakitangan kerajaan ketika bersara. Pemberian dan serahan kepada kerajaan negeri. Ini merupakan pemberian kepada setiap kerajaan negeri dan berasaskan kepada bilangan penduduk dalam negeri. Sebahagian besar pemberian ini digunakan untuk membiayai kerja-kerja penyelenggaraan jalan raya. Seterusnya, pemberian subsidi merupakan bayaran kerajaan kepada pengeluar yang bertujuan menurunkan harga barang dan perkhidmatan dalam pasaran.
Kerajaan juga memberi subsidi kepada sesetengah industri dalam bentuk pemberian diskaun untuk penggunaan elektrik. Komponen yang terakhir bagi perbelanjaan mengurus ialah biasiswa, dermasiswa dan bantuan kerajaan. Siapa di antara murid yang menerima biasiswa kecil persekutuan? Ada pelajar yang melanjutkan pelajaran dengan mendapat biasiswa dari pihak Jabatan Perkhidmatan Awam, JPA, atau Majlis Amanah Rakyat, MARA. Semua bentuk biasiswa, dermasiswa dan bantuan kerajaan ini adalah pemberian wang daripada kerajaan kepada murid sekolah dan juga pelajar yang sedang menuntut di dalam dan luar negara. Kita beralih pula kepada perbincangan secara terperinci berkaitan komponen perbelanjaan pembangunan. Komponen perbelanjaan pembangunan terbahagi kepada empat. Komponen utama iaitu yang pertama, sektor perkhidmatan ekonomi. Kedua, sektor perkhidmatan sosial. Ketiga, sektor keselamatan. Keempat, sektor pentadbiran am. Perbelanjaan untuk sektor perkhidmatan ekonomi merupakan perbelanjaan untuk menyediakan prasarana dan kemudahan awam. Penyediaan kemudahan ini bertujuan untuk meningkatkan kualiti hidup rakyat dan pendapatan negara. Antara sektor-sektor di bawah perkhidmatan ekonomi ialah pertanian dan pembangunan luar bandar, kemudahan awam, perdagangan dan perindustrian, pengangkutan dan perhubungan. Berikut adalah contoh-contoh perkhidmatan ekonomi yang telah disediakan oleh kerajaan. Pembinaan jalan raya, penyediaan pengangkutan awam LRT, penyediaan kemudahan seperti taman rekreasi. Perbelanjaan seterusnya ialah perbelanjaan untuk sektor perkhidmatan sosial. Perbelanjaan ini diagihkan untuk membina sekolah, rumah dan hospital serta pembangunan sumber manusia. Sektor-sektornya terdiri daripada pendidikan dan latihan, kesihatan dan perumahan. Contoh untuk pendidikan ialah pembinaan sekolah-sekolah dan institusi pengajian awam kerajaan di seluruh negara. Di samping itu, untuk menjaga kesejahteraan rakyat, kerajaan juga membina klinik dan hospital kerajaan di seluruh negara. Komponen seterusnya ialah sektor keselamatan. Sektor ini melibatkan pembelian peralatan pertahanan, kem tentera dan membina bangunan balai polis. Perbelanjaan ini dikategorikan sebagai perbelanjaan untuk pertahanan dan keselamatan dalam negeri. Contoh-contoh perbelanjaan untuk keselamatan. Komponen yang terakhir ialah perbelanjaan pembangunan dan pentadbiran am. Perbelanjaan ini bertujuan meningkatkan kualiti perkhidmatan awam seperti pembinaan infrastruktur ICT, pengembangan ruang pejabat dan bayaran kelengkapan pejabat-pejabat kerajaan. Kita akan teruskan secara ringkas berkaitan belanjawan negara supaya kita dapat melihat bagaimana kerajaan membuat perancangan yang rapi dalam peruntukan hasil pendapatan negara supaya setiap perbelanjaan yang dibuat memberikan kebajikan yang maksimum kepada rakyat. Belanjawan negara juga merupakan salah satu alat kawalan yang boleh membantu perancangan kewangan negara.
apakah yang dimaksudkan dengan belanjawan negara? Belanjawan negara merupakan suatu penyata tentang anggaran jumlah hasil yang diperoleh dan anggaran jumlah perbelanjaan yang akan dilakukan untuk tahun kewangan yang akan datang. Apakah tujuan belanjawan negara disediakan? Tujuan yang pertama ialah memastikan peruntukan dikawal agar jumlah perbelanjaan tidak melebihi jumlah hasil negara. Tujuan yang kedua, untuk mempengaruhi aktiviti ekonomi untuk mencapai matlamat ekonomi yang diingini. Yang ketiga, bagi mencapai pembangunan dan kadar pertumbuhan ekonomi yang mampat. Dan yang akhir sekali, untuk mencapai kestabilan ekonomi dengan mengawal kadar inflasi dan pengangguran. Belanjawan seimbang. Belanjawan seimbang merujuk kepada keadaan jumlah hasil kerajaan adalah bersamaan dengan jumlah perbelanjaan kerajaan. Jenis belanjawan ini dilaksanakan untuk mengukuhkan kedudukan kewangan sektor awam dan kestabilan ekonomi apabila ekonomi telah mencapai guna tenaga penuh. Belanjawan seimbang memastikan semua perbelanjaan kerajaan menggunakan hasil yang diperoleh sepenuhnya. Tiada baki hasil yang tertinggal dan tiada perbelanjaan yang dibayar dengan hutang. Belanjawan defisit. Belanjawan defisit berlaku apabila jumlah hasil kerajaan kurang daripada jumlah perbelanjaan kerajaan. Belanjawan ini dilaksanakan semasa ekonomi menghadapi masalah pengangguran atau kemelesetan ekonomi. Cara yang boleh dilakukan ialah dengan meningkatkan perbelanjaan kerajaan, mengurangkan cukai atau kedua-duanya secara serentak. Kerajaan mewujudkan belanjawan defisit dengan menambahkan perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Belanjawan lebihan. Bagaimana pula situasi belanjawan lebihan? Belanjawan lebihan berlaku apabila jumlah hasil kerajaan melebihi jumlah perbelanjaan kerajaan. Belanjawan ini dilaksanakan semasa ekonomi menghadapi masalah inflasi. Bagaimanakah cara dilaksanakan? Dilaksanakan melalui peningkatan kadar cukai, pengurangan perbelanjaan kerajaan atau kedua-duanya secara serentak. Kerajaan mewujudkan belanjawan lebihan dengan mengurangkan perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Sebagai kesimpulannya, kita telah mempelajari berkaitan jenis perbelanjaan kerajaan iaitu perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Selain itu, kita juga telah belajar tentang setiap komponen atau subsektor bagi setiap jenis perbelanjaan. Selain daripada itu, kita telah menyentuh secara ringkas berkaitan apakah yang dimaksudkan dengan belanjawan negara dan jenis-jenis belanjawan negara iaitu belanjawan seimbang, belanjawan defisit dan belanjawan lebihan. Untuk membuktikan objektif pembelajaran kita tercapai pada hari ini, mari kita ke slot seterusnya. Soalan pertama, nyatakan tiga komponen perbelanjaan mengurus. Apakah jawapannya? Emolumen, bayaran khidmat hutang.
bekalan dan perkhidmatan, pencen dan ganjaran, pemberian dan serahan kepada kerajaan negeri, pemberian subsidi biasiswa, dermasiswa dan bantuan kerajaan atau mana-mana tiga komponen. Tahniah bagi yang menjawab dengan tepat. Bagi yang tidak dapat menjawab, sila ulang kaji lagi selepas ini. Soalan kedua. Nyatakan tiga komponen perbelanjaan pembangunan. Jawapannya ialah sektor perkhidmatan ekonomi, sektor perkhidmatan sosial, sektor keselamatan dan sektor pentadbiran UP atau mana-mana yang tiga itu. Soalan seterusnya. Berikan dua perbezaan perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan. Isikan jawapan anda seperti yang ditunjukkan. Soalan seterusnya. Berdasarkan gambar yang dipaparkan, apakah jenis perbelanjaan kerajaan untuk perkhidmatan yang ditunjukkan? Dan apakah sektornya? Apakah jawapannya? Jawapannya ialah perbelanjaan pembangunan. Subsektornya ialah sektor keselamatan. Berdasarkan gambar ini pula, apakah jenis perbelanjaan kerajaan tersebut? Dan apakah komponennya? Apakah jawapan anda? Ya, betul. Perbelanjaan mengurus. Di bawah komponen bantuan kerajaan. Soalan terakhir. Apakah yang dimaksudkan dengan belanjawan negara? Antara belanjawan lebihan dengan belanjawan defisit. Jelaskan kesan belanjawan defisit terhadap ekonomi sesebuah negara. Untuk soalan terakhir ini, murid-murid bolehlah berbincang jawapan dengan guru ekonomi anda. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Syabas dan tahniah kepada murid-murid, satu tepukan cemerlang untuk anda. Akhir kata, selamat maju jaya, jangan putus asa dan teruskan membuat latihan. Saya doakan semoga semua murid menjadi murid yang cemerlang. Terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.